Assalamualaikum. Aku nak bercerita tentang satu idea ni sebenarnya. Dah lama dah aku nak bercerita tentang benda ni. Tak? Okey. Kalaulah ada satu jalinan lebuh raya sama ada dua lorong sebelah ataupun tiga lorong sebelah dari, daripada Je, Johor Bahru, JB terus mengikut laluan pantai, kesalah okay, salah laluan pantai timur terus ke pekan, pekan, pekan Kuantan, Kuantan Pahang. Pak Kuantan Pahang terus pergi ke Terengganu, terus ke pergi Kota Baru dan terus ke masuk sempadan ini, itulah sempadan belasan dan atau panjang tak kisah lebih sebab dia. Maknanya kalau ada lebuh raya tiga lorong, dua lorong atau tiga lorong sebelah daripada selatan sampai utara sebelah timur Malaysia akuasa lah, aku lah dia negeri-negeri pantai timur akan dapat berpeluang untuk maju kata dia dan kita dapat mengurangkan kesesakan kata dia jadi orang ada pilihan sama ada orang nak lalu jalan lama dan juga jalan pantai atau juga lebuh raya terpulang kat orang jadi bila musim perayaan kata dia orang akan dapat keep, apa ni membuat decision buat pilihan yang tepat supaya depa dapat mengelakkan untuk jam dan juga dia pun boleh bersinggah ke mana-mana tempat yang dia rasa perlu. Dan juga ini secara otomatik akan meningkatkan peluang-peluang rezeki dekat orang-orang di pantai, belah pantai timur ni untuk berniaga di R&R. Kita boleh buat banyak R&R yang menarik Itu dia. Kan? Okay. Kalau nak katakanlah cerita dia kan. Pada aku, aku rasa tak ada masalah sebab kita tu kan ada bukit sangat pun dekat belah-belah sebelah pantai ni cerita dia sebelah-sebelah kan, apa ni pantai timur ni adalah ada certain kawasan ada bukit tapi kita boleh elak-elak bukit tu kita boleh buat terowong sebagainya tak ada masalah pun aku rasa kosnya tidaklah banyak sangat citer dia dan lepas itu contohnya kita buat apa lebuh raya kita dah ada lebuh raya timur apa utara selatan tapi lepas tu kita buat pula apa ni utara selatan 2 dipanggil oh, lebuh raya kita panggil utara lebuh raya utara selatan 2 citer dia ha maksud dia belah sini citer dia terus belah situ Lepas tu daripada tak kisah daripada Kota Baru ke mana ke kita buat pula sambungan khas lagi tambahan kepada lebuh raya Timur Barat. Ah, di cross belah cross bajaran titik wangsa je tadi kan belah sana lah kan. Jadi orang boleh buat pilihan kalau kenderaan berat ke sebagainya boleh pilih sama ada nak lalu lebuh raya atau lalu jalan lama lagi lebuh raya Timur Barat. Dan aku rasa bukan setakat infrastruktur ni bagus tapi ia akan meningkatkan lagi peluang untuk perniagaan, peluang untuk kita kembangkan pertumbuhan ekonomi di belah-belah pantai timur. Satu cerita dia ialah kenapa majikan atau pelabur susah nak buka di pantai timur sebab tiada kemudahan infrastruktur yang betul-betul meyakinkan lah cerita dia. Contohlah aku ceritakan, the whole sepanjang sepanjang apa ni belah timur ni cerita dia, cuma ada satu je pelabuhan. Yang betul-betul bertaraf pelabuhan antarabangsa lah jadi dia. Iaitu Kuantan. Sedangkan kita kerajaan boleh bangunkan satu di Teluk Bali, Tok Bali contoh dia. Di Kelantan. Untuk cover Kelantan Ranganu contoh dia. Ya eh, tak ada masalah kan. Lepas tu dekat Kuantan dikekalkan, lebesarkan sebab dia ada navy kat situ. Okey. Lagi satu kita boleh pantai timur pula contohnya dekat Mersing apa kita boleh buat pelabuhan yang juga sebab dia terlindung juga di situ. Kita besarkan pelabuhan untuk industri-industri sebelah Johor. Negeri Sembilan mana-mana nak gunakan pelabuhan situ. Kita tangan. Kita boleh bangun kat situ lah. Kalau macam kota tinggi tu mungkin. Mungkin. Kita kita boleh bangun dengan juga. Tapi tak, tak ada masalah lah. Kita, tapi tak masalah ni kita bangunkan mesin. So jadi mesin jadi tempat tumpuan. Contoh dia. Kan. Jadi kita ada di pantai timur ni kita ada tiga contoh dia. Pelabuhan yang yang boleh. Lepas itu jalinan lebur raya tadi. Lepas tu jalinan kereta api tu. Barulah industri-industri di pantai tim, pantai barat boleh pindah pantai timur. Sebab kat, mungkin di pantai barat kos kos tanah dia mahal kos tapi kau pergi tapi bila pindah ke pantai timur mungkin kos tanah dia murah gitu dia lepas tu apa ni dia kata sumber pekerja dia ramai macam tu dia dan boleh mungkin boleh budak orang budak-budak Kelantan yang dia yang berkhidmat di Kuala Lumpur di Penang sebagainya boleh balik kampung contoh dia bekerja di kampung dia orang di di di, di Kelantan atau di Terengganu di Pahang supaya dia bangunkan. Jadi kita tidur, bila musim perayaan kita tak ada berlaku kesesakan orang daripada pantai timur nak pergi pantai barat, pantai barat nak pergi pantai timur. Kita dapat kurangkanlah sebahagian besar Jadi sebab kita dah dapat benda tu kita dia. Kita selesaikan benda tu. Ini peluang kita cara untuk naik. Tapi aku tak nampak lah apa, apa ni kerajaan kita nak apa dapat berjaya menarik pelabur-pelabur asing. Dia sem kerajaan Malaysia sekarang ni sembang tarik pelabur-pelabur asing. Tapi kalau tarik pelabur-pelabur asing, sure kita tak perlu pun tekan rakyat kita dari segi pemotongan subsidi lah apa penaikan harga barang lah penaikan apa kenaikan harga petrol diesel dan sebagainya dengan potong subsidi dengan cara potong subsidi bukan cara, kalau, itu maknanya bila menekan rakyat Malaysia tu maknanya pelaburan tak masuk lah dia reality buat kan kalau pelaburan masuk kita tak perlu tekan pun rakyat Malaysia punya facilities servis-servis yang ada pada rakyat Malaysia. Kita tambah lagi baik lagi adalah cita Ini tidak tekan rakyat Malaysia sendiri sebab tak ada cara nak menekan pelabur-pelabur yang masuk. Itu dia. Tak ada pelaburan yang masuk sebenarnya. Gebang saja. Oh kita telah berjaya mana begitu. Semuanya tu MOU. Kena faham sendiri. Aku nak bagi tahu kau orang daripada awal lagi aku dah tak cakap masa aku dekat Facebook dulu pun aku cakap, dekat TikTok pun aku cakap benda yang sama cerita dia. Dua-dua akaun tu dah kena ban cerita dia. Yalah aku cakap sebenarnya simple je. Betul tak? Benda simple je dia. Cara uh, bila kita menekan rakyat dengan benda-benda macam ni, itu maknanya pelaburan tak masuk lah sebab MOU adalah MOU adalah apa ni memorandum of understanding, Perjanjian apa persefahaman je. Tiada apa yang mengikat pun je dia. Anything boleh boleh tarik balik, boleh cancel, boleh revive. Boleh apa ni? Boleh apa? Bukan boleh cancel lah maksud dia. Kan? boleh petik, boleh dibatalkan cerita dia. Kan? Tapi kalau MOA, Memorandum of Agreement, yes, iaitu mengikat cerita dia. Sebab salah satu daripada pihak yang cancelkan apa apa ni perjanjian tu, dia kena berayar pempasan cerita dia. Itu banyak aku cakap. Kalau betul-betul kerajaan Anwar Ibrahim, kau sorry lah, kerajaan Anwar Ibrahim atau Madani atau apa saja istilah di kerajaan sekarang ni cerita dia, betul-betul, betul-betul hebat cerita dia, PMOA. Bukannya MOU cerita dia. That's why bila cerita sembang-sembang pelaburan, bubang-bubang-bubang gitu. aku dengar bila dengar cerita tu, ialah MOU semuanya. Berbilion-bilion, bertrilion-trilion lah cerita lah. Sembang. MOU tu lebih kurang sembang gitu dia. Dia sepatutnya MOA gitu dia. Agreement. Setujuan gitu dia. Apa ni, apa, setujuan untuk yang mengikat gitu dia. Kalau mana tu kalau tak jadi, okay, kita tarik balik. Contoh MOA. Nak tahu apa MOA tu? Contoh MOA tu. Yang buat kereta api laju tu. HSR tu. Ini kalau kita tak jadi nak buat cancel tu kita kena bayar pembahasan kepada Singapura. Ingat Singapura dapat buta-buta je buta, buta berapa ratus juta je tadi. Ha, itu baru betul pelaburan je dia. MOA. Kalau MOU tak ada apa, nothing. Sembang je ada kertas je boleh cancel balik, boleh tarik balik je tadi. Tahu tak? Itu yang aku nak tekankan ke orang nak bagi kau orang faham bahawa kalau kalau dulu lah okey lah fine zaman Mahathir orang, oh, orang, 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 mesti akan cakap kenapa kan Mahathir zaman Mahathir tak buat okey fine Mahathir buat macam-macam macam, -macam dia Mahathir dia buat Putrajaya, jaya kau tak tempat ke Mahathir buat macam-macam apa ni jambatan Pulau Pinang lah apa lah zaman Pak Lah jambatan Pulau Pinang kedua sebagainya dan macam-macam lagi Mahathir juga terlibat dengan projek pembesaran lebur raya sebagainya ha. tapi dalam keadaan sekarang ni apa kau nak bangga dengan apa ECRL itu eh, zaman Najib kau nak bangga dengan apa Borneo, Borneo punya apa? Lebuh Raya Borneo. Itulah mana Apa yang ada? Apa yang ada pada kerajaan Madani cerita dia? Yang dok sembang pelaburan-pelaburan tu semua tu. Ada nampak atas atas nyata yang rakyat boleh nampak. Aku tak nampak cerita dia. Setakat sembang dalam media, yes, betul cerita dia. Siapa pun boleh sembang? Aku pun boleh sembang cerita dia. Dalam media cerita dia. Tapi persoalan aku, sekarang ni kalau betul-betul kerajaan badani ni betul-betul menyokong rakyat, mana nak berkembang kat rakyat supaya boleh kita gemblingkan semua-semua sumber dalaman supaya kita boleh jadi satu negara manufacturing dan satu negara pertanian dan sebagainya. Bangunkan benda tu, tunjukkan inisiatif buat lebuh raya. Kalau katalah Anwar Ibrahim lancarkan lebuh raya Pantai Timur, cerita dia lebuh raya apa ni? Lebuh raya Utara Selatan kedua contoh yang macam aku cakap tadi. Antara daripada Johor pergi Kelantan Kalau dia umum pun dah kira hebat lah cerita dia. Ini umum pun tidak, cadang pun tidak, apa pun tidak. Apa? Apa legasi kerajaan yang sedia ada untuk dibawa cerita kepada anak cucu cicit cerita dia? Tak ada apa cerita dia. Kau tahu tak aku nak cerita kat korang satu benda yang deal dia itu hari dengan kononnya satu trilion lah dengan apa ni? Am. Satu bilion ke apa? Dengan Am. Am Holding yang buat semiconductor apa ni buat apa RISV tu punya chip tu dia Itu baru MOU. Tak? Ah, the way of kita tak ada facilities macam kita tak ada macam China. China dia dah tahu, dia dah dia dah plan dah untuk bersaing dalam dunia semiconductor, dia dah kena sekat tentu dia. Kan? Dia tak boleh nak beli dia tak boleh nak beli mesin ASML daripada Belanda je tu dia. Sebab Amerika buat sekatan-sekatan ekonomi. Jadi dia bangunkan SMIC. Semiconductor apa nama-nama dia China. Dia international Corporation. Jadi dia buat macam tu untuk bersaing. dan cuba untuk modify mesin DUV. Kan DUV. Kan, dia pun tak mampu nak. Dia pun tak dapat nak facility untuk EUV. Extra ultraviolet tu. Kan, extreme ultraviolet tu. Dia guna teknologi lama. DUV. Tapi dia enhance enhancekan DUV tu. Goal tu. Supaya boleh achieve. That's why bila apa ni apa nama Huawei keluarkan chip 5G tu hari. Terkejut orang Amerika sebab apa? Mereka berjaya buat. 5G tu dengan menggunakan teknologi DUV. Teknologi lama cerita dia. Sedangkan sepatutnya untuk buat apa ni Huawei punya chip 5G tu perlukan sama ada EUV atau High NA. High NA hujung uh, 2020. Dah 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 buat lah siap lah. Dah, tapi cuma masih dalam projek masih masih testing lagi. ASML masih testing lagi untuk High NA. So kalau High NA tu ada dia boleh pergi sampai 2 nano, bawah 2 nano lagi. Mungkin 1 nano je dia. Alah. Tapi China tak mampu nak nak kecah sekatan sebagainya. So the go tu DUV tapi enhance DUV je dia. Memang canggih teknologi. Ha, itu baru betul. Macam ni ada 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 wawasan tu. dia. Tapi macam aku, cuba kau bagi tahu aku. Anwar Ibrahim punya sorry tu silap. Aku bukan nak kutuk Anwar Ibrahim. Tapi, bukan nak kecam ke apa sebagainya. Tapi ini reality. Apa legacy Anwar Ibrahim nak bawa cerita dia? Ha? Orang akan ingat dia sebagai men Perdana Menteri yang potong subsidi. Orang akan ingat Rafizi Ramli sebagai Menteri yang bagi cadangan supaya potong semua subsidi. Sedangkan dulu dia orang bertegas untuk defendkan subsidi. Tak ada orang yang potong subsidi. subsidi. Ha? Orang akan ingat macam itu sampai bila-bila pun. Cuma, cuba, tapi kalau cuba dia bangunkan LPT, apa ni? Uh, lebuh raya timur, timur apa lebuh raya utara selatan 2 cerita dia bercakap tadi. Kuang-kuang dia ada satu image yang baik untuk dibawa cerita-cerita. Ini tak ada cerita dia. Setakat MOU, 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 MOU sana sini sana sini yang tidak nampak keberhasilan dia betul-betul. Kalau nak kata cerita pumpang-pumpang benda ni, tak salah kata. Kalau dia betul-betul berhati mulia cerita dia. Ini berhati mulia. aku sorry tu still lah Kalau aku cakap kan aku adalah but hurt dan sebagainya. Kalau betul-betul Anwar Ibrahim berhati mulia, dia pergi jumpa Sanusi Memanglah Sanusi itu musuh dia tak apa. Dia pergi jumpa Sanusi cakap, "Okey, kita kerjasama untuk bangunkan KXP, Kulim apa Aeropolis cerita dia buat kap, apa kap, landasan kapal terbang khas untuk kargo di Kulim cerita dia. Nama dia pun dapat naik cerita dia. Ini dia sekat. Bila dia sekat, tak benda tu tak berjalan. Sampai bila? Apa apa yang ada nama untuk dia? Cuba bagi tahu aku apa yang kita boleh ingat untuk anak cucu boleh ingat tentang nama Ibrahim. Apa projek dia yang dia boleh bawa? Cerita kerjaan kerjaan Madani ni apa yang dia bawa? Kerjaan ada Muhyiddin paling busuk-busuk pun orang ingat apa? Cerita dia zaman Covid dia bagi moratorium cerita dia. Lepas itu dia bagi apa ni? Bukan sangat moratorium lepas tu dia bagi give macam-macam bab -macam nenek cerita dia. Zaman Okey, takkan nak jadi apa Ismail Sabri tapi Ismail Sabri pun ada bagi keluar ke duit, ke, ke duit LSP lah sebagainya. Tapi Anwar Ibrahim keluar kedua LSP pun tak ada cerita dia. Apa pun tak ada cerita dia. Apa yang dia boleh bawa untuk nama dia cerita dia. Semelainkan elemen ketimbang untuk sorry tu say lah. Tapi itu ini realiti lah. Ini bukan, ini bukan satu konsep untuk kutuk dia tak. Ini bagi caranya supaya eh hey, buka, buka mindset. Kau dulu ketua, masa ketua pang, pembangkang, kau ada banyak idea. Tapi kenapa idea-idea semua tenggelam? Bawa keluar ke idea tu kan ha? bila kita keluar keluarkan idea tu dan idea tu dapatlah kau boleh pegang kau claim oh ini aku punya idea sampai bila-bila pun orang kata orang oh, ini projek terima kasihlah Nur Ibrahim buat ah, lebuh raya ni ke apa tak kisahlah macamlah kita cukup kita kalau pun kita tak suka apa, apa ni Mahdi Muhammad tetap kita pakai proton je dia kita bangga kat kereta proton tetap juga kita guna lebu, apa ni apa nih, jabatan pulau pinang kan ha? Kita tak suka Pak Lah. Kita kata Pak Lah naikkan harga minyak sampai 70 sen lah apa sebagainya. Tapi tetap juga kita guna lem, apa lebur raya apa ni. Alah ha, lebur raya apa. Jambatan Pulau Pinang kedua. Kita bangga dia ada. Something ada. Ada nampak. You know? Something yang ada nampak. Tapi macam Anwar Ibrahim ni. Sorry. Sorry. dah melalut benda-benda lain. Tapi aku cakap cerita kat korang ialah. Kalau, kalau eh, kalau Anwar Ibrahim, tolong wala non tolong bagi tahu dekat Anwar Ibrahim, kan? Ada dua je cara nak naik nak kena nama dia. Ada dua je cara nak naik dan orang akan kenang sampai bila-bila. Satu, umumkan lebuh raya. Pan, lebuh raya utara selatan kedua yang aku cakap tadi daripada Johor sampai ke Kelantan. Tak kisahlah negeri negeri musuh pun. Baru nampak macam, oh negeri musuh Pak Anwar Ibrahim boleh bagi cerita dia. Wah, orang kata, wih, hebatlah Anwar Ibrahim ni cerita dia. Sampai bila-bila orang kena kata, oh lah, mak, walau Pak Anwar Ibrahim pada yang kata teruk dan lah, sebagainya. Tapi dia boleh bekerjasama dengan musuh-musuh dia. Parti PAS dan sebagainya. Wah, hebat. Kedua dia, dia umumkan. Kajian, kajian luluskan. Bantu, tokong dan sebagainya untuk KSP Contoh dia. Ah Aku jamin kalau dua tu buat cukup lah. Dua tu tu cukup. Orang akan kenang Anwar sampai bila-bila. Contoh dia. Tapi kalau dua benda tu pun yang paling simple tu pun. Anwar tak boleh nak buat. Tak boleh nak umumkan dan sebagainya do you expect orang akan ingat tentang Nur Ibrahim? Sampai bila-bila? Apa? Tak ada apa? Nothing. Okay? Fikir-fikirlah. Tolong Kuala Nun guna otak. Janganlah beku sangat. Dulu masa jadi pembangkang, orang semua cair otak. Tapi sekarang dia di beku. Bila dapat kuasa, dapat tu. Tapi ini, aku cakap. Ha, aku di kampala tau. Cerita dia. Kan? Cerita dia. Tapi tak apalah. Cerita dia. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.